بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عملتم حريص عليكم للمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فكل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو الرب العرش العظيم. Surah Al-Baqarah Azim teruskan majlis sama kita dengan baca butang hadis dengan tajuk solat-solat sunat. Sayyidina Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu an meraikan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, sesiapa yang bersolat tahajud dengan membaca 10 ayat tidak akan dicatatkan dalam kalangan orang-orang yang lalai. Sesiapa yang bertahajud dengan membaca 100 ayat akan ditulis dalam kalangan ahli ibadat. Sesiapa yang bertahajud dengan membaca 1000 ayat akan dikira dalam kalangan orang yang mendapat ganjaran sebesar kintar. Hadis riwayat Ibnu Huzaimah. Sayyidina Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu an meraikan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang bersolat tahajud dengan membaca 10 ayat tidak akan dicatatkan dalam kalangan orang-orang yang lalai. Sesiapa yang bertahajud dengan membaca 100 ayat akan ditulis dalam kalangan ahli ibadat. Sesiapa yang bertahajud dengan membaca 1000 ayat akan dikira dalam kalangan orang yang mendapat ganjaran sebesar kintar. Hadis riwayat Ibnu Khuzaimah. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an meraikan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, satu kintar ialah 12,000 ukiyah. Setiap ukiyah lebih baik daripada apa-apa yang ada di antara langit dan bumi. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an meraikan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, satu kintar ialah 12,000 ukiyah. Setiap ukiyah lebih baik daripada apa-apa yang ada di antara langit dan bumi. Hadis riwayat Ibnu Hibban. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an meraikan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah SWT merahmati lelaki yang bangun malam bertahajud kemudian dia membangunkan isterinya dan isterinya itu pun bersolat tahajud. Sekiranya isterinya enggan bangun kerana terlalu mengantuk, akan dia memercikkan sedikit air ke wajah isterinya itu. Allah SWT juga merahmati seorang wanita yang bangun malam bersolat tahajud. Kemudian dia membangunkan suaminya dan suaminya juga turut bertahajud. Sekiranya suaminya enggan bangun, maka dia memercikkan sedikit air ke wajah suaminya itu. Hadis riwayat Nasa'i. Alhamdulillah tuan-tuan dan benar, 30 hadis dengan tajuk solat, solat sunat. Mudah-mudahan ini tiba bagi kita, kita dapat amal dan kita sampaikan kepada sahabat-sahabat kita dan keluarga kita yang tak ada majlis ini, insyaAllah. Sedai majlis dengan tasbih kifarah dan surah al-ans. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah yuhamdi. Subhanakallah yuhamdika. Asyadu an la ilaha ila anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-ans inal insana lafi khus. إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. صدق الله العظيم.